I harap you kelakar malam ni, okey? Ba, ba, aku nak tanya kau, ba. Aku nak tanya, ba. Tanya apa? Aku tanya apa khabar? I nak malam ni you kelakar macam ni, okey? Ba, aku nak tanya, ba. Tanya apa lagi? Aku tanya apa khabar? You kelakar, babe. Seriously, oh my God. Ni, mana ni? Siapa yang bagi baju ni? Ah, wardrobe. Aku tanya baju siapa? Ini macam baju KM. Mana wardrobe? Mana wardrobe? Ha, tu dia baru sampai. Oh my God. Wardrobe. Ini baru betul kau tak gabak baju ni. Hmm. Bebe, I follow you. Wardrobe, aku tanya apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Peace you. Mic you kuning. Ah, memang mikrofon aku macam ni. Kau tanya kenapa? Ha? Lava! Mana beli wardrobe? Kata ku cuba menahan ketawa ku ucapkanlah. Hey! Kata ah. Zan! Sahabat! Zan! Okey. I dalam. Jom, Zizan. Pergi mana? Live. Pergi tak yalah. Jom. Yeah, okey. Lama.